kedai aksesori kereta. Nak tukar lampu signal, lepas tu aku nak pasang front depan kan. Dia tanya harga, yang front grill dalam 45, dan lampu signal sebelah driver tu dalam 25 atau 70 boleh lah. Macam tu dia. Settle buat front grill dengan buat signal. Tapi kat front grill tu dia ada lambang Mitsubishi lah. Nampak poyo pula ada lambang Mitsubishi kan. Kita satria je, guna macam Mitsubishi Sport lah. Aku nak kena cari lambang satria kejap. Mungkin lambang satria yang lambang harimau yang baru tu kan. Kita kot nak pakai lambang yang macam tu lah pula. Lambang satria Neo ke. Tengok lah apa yang ada nanti. Macam tak cun pula kan. Pakai ada lambang Mitsubishi. Memang ada orang pakai. Sebab diorang minat kan benda tu. Tak kisahlah. Tapi bagi aku tak nak. Itu je.